English 10. Unit 1 and Unit 2. 1. Cross. 2. Narrow. 3. Proud. 4. Sink. 5. Interesting. 6. Brilliant. 7. Aspect. 8. Impressive. 9. Boot. 10. Tragic. 11. Sure. 12. Unusual. 13. Paddle. 14. Annoyed. 15. Risky. 16. Embarrassed. 17. Reserved. 18. Compare. 19. Rare. 20. Crowded. 21. Forest. 22. Quality. 23. Stereotype. 24. Typical. 25. Awful. 26. Bruise. 27. Backpacking. 28. Circumnavigate. 29. Envious. 30. Rescue. 31. Exploration. 32. Mood. 33. Captain. 34. Anxious. 35. Route. 36. Brave. 37. Desert. 38. Unlucky. 39. Value. 40. Result. 41. Amused. 42. Sandy. 43. Ashamed. 44. Argument. 45. Accomplish. 46. Unwilling. 47. Disappointed. 48. Excited. 49. Level. 50. Stream. 51. Gave. 52. Expectation. 53. Trip. 54. Safety harness. 55. Fur. 56. Venue. 57. Pain. 58. Icy. 59. Shallow. 60. Pole. 61. Backpack. 62. Outback. 63. Wild. 64. Thrilling. 65. Upset. 66. Suspicious. 67. Rocky. 68. Huge. 69. Frightened. 70. Cure. 71. Remote. 72. Landscape. 73. Bored. 74. Dinghy. 75. Injured. 76. Courageous. 77. Underwater. 78. Steep. 79. Danger. 80. Hill. 81. Exhausted. 82. Spectacular. 83. Tiring. 84. Lottery. 85. Valley. 86. Manor. 87. Relieved. 88. Guilty. 89. Cliff. 90. Volcano. 91. Condition. 92. Moving. 93. Life jacket. 94.
adventure. 95. Delighted. 96. Medical. 97. Far away. 98. Deep. 99. Breathtaking. 100. Confused. 101. Serious. 102. Pleasure. 103. Dive. 104. Terrifying. 105. Shocked. 106. Waterfall. 107. Athletic. 108. Attempt. 109. Extreme sport. 110. Polite. 111. Disorder.